Ya Allah, alhamdulillah saya tengok dia, saya menitik air mata saya, dapat takung dah, saya peluk dia. Lepas tu saya rasa macam bersyukur sangat-sangat, saya bangga saya dapat jumpa dia kan. First of all, saya rasa saya nak keluar daripada tempat tu dulu, saya takut dia punya kidnapper ke apakah ada kat situ kan. So saya rasa saya nak bawa dia pergi daripada situ dulu. Kanak-kanak warga Belanda, Nayati Shamelin Mutlia, 12 tahun yang hilang pada 27 April di hadapan sekolahnya di Bukit Kiara, telah ditemui pasangan suami isteri Muhammad Asif Abdullah dan Nurzaini Zainul Abidin di kawasan rehat dan rawat RNR Rawang pagi semalam. Nayati yang hilang secara misteri selepas dilarikan dua lelaki menaiki Proton Gen 2 itu ditemui pada jam 7.30 pagi dalam keadaan selamat tanpa sebarang kecederaan. Niat untuk bertukar pemandu selepas perjalanan selama 3 jam dari Pulau Pinang berakhir apabila pasangan terbabit menemui mangsa yang hilang selama 6 hari itu dalam keadaan trauma. Mangsa kemudian menaiki kereta dan dibawa ke kawasan restoran Jejantas Sungai Buloh untuk diserah kepada keluarga dan pihak berkuasa. Okey, masa saya jumpa dia pagi tadi itu, dia memang dalam keadaan depressed. Lepas tu tengah menangis. Lepas tu dia datang jumpa saya tu, dia terus menangis. Lepas tu dia kata, do you know English? Dia tanya tu, dia kata, yes, I know and I know you. Lepas tu, I terus hug dia, I terus peluk dia. Dan lepas tu, I terus tengok kok kalau ada orang kat sebelah dia ke apa ke, tengok tak ada orang. Dan I bawa dia ke kereta I. I bagi dia masuk dalam kereta I dulu, I bagi dia duduk. Then I tanya, are you okay dulu? Lepas tu, then dia kata, dia okay. Dan lepas tu, saya kata, dah call you punya parents ke apa ke? I terus call I punya boss dulu, inform dekat boss I. Sebab nak call balai polis ke apa ke, bos saya cakap bawa pergi balai polis. Then after that, mak dia call, mak dia kata mak dia akan datang ke Rawang.